Kebahagiaan kepada anda semua. Aimin Acupuncture mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin. Semoga lebaran ini membawa kebahagiaan kepada anda semua. Suaranya lunak dan syadu tidak terperi, menjadi sanjungan si mudamu. Suriah persembahkan konsert bersama artis terkini, Tan Sri SM Salim sebagai pengemudi. Selamat Hari Raya. Jangan ke mana-mana, konsert Tan Sri SM Salim bersama artis-artis seperti Raihan, Ning Baizura, Ramli Sarip dan M. Nasi akan terus menghiburkan anda dengan nyanyian duet mereka. Rancangan khas Hari Raya ini dipersembahkan untuk anda oleh Bio Essence Face Lifting Cream.